Okay, so alhamdulillah kita masuk ke bahagian seterusnya, iaitu kita hendak membuat decrease lah. Selepas kita telah bahagikan tadi, okay, marker dan di mana kita akan decrease tu adalah di bahagian sini lah, iaitu di bahagian gusset yang ini. Okay, ini adalah jenis decrease yang kita akan lakukan. Okay, so untuk itu kita akan ikut arahan ni lah. Knit sehingga 2 stitches sebelum marker, okay, to top, lepas tu knit to 2, and then SSK, and then knit sehingga habis pusingan. Lepas tu round seterusnya kita knit sampai habis, dan kita ulang sehingga kita akan dapat 44 stitches lah keseluruhan. Okay, so kita akan mulakan tarik, kemudian kita akan knit seperti biasa di sini lah, knit sehingga 2 stitches sebelum marker. Okay, knit, okay, alright, knit. Tadi saya tersilap buat, so saya buka balik. Kalau anda buka balik dan masukkan balik, contohnya macam ni kan, sepatutnya biasa kita kalau knit dia akan begini, tapi bila kita pick up balik tu stitches and then dia macam ni, bila kita cut begini dia tak dapat, and itu maksudnya dia twist lah. So caranya ialah kita just putarkan dia balik macam ni dan silang. Okay. Alright, so sekarang kita ada 2 stitches sebelum marker, kita akan tutup. Okay, kemudian kita move marker and then knit 22. Maksudnya kita akan knit sampai sini lah, sebab sini 11 dan sini 11, so kita knit keseluruhan ni 22, iaitu kita akan knit bahagian instep tadi. Just knit. Okay, so kita teruskan. Okay, knit lagi. Sehingga 2 stitches. Selepas marker ni, okay, kita move marker, and then 2 stitches selepas marker ni, maksudnya lepas kita buat knit tutu and then move marker, di sini kita akan buat SSK. So okay, alright, okay, kemudian kita akan knit sampai habis. Okay, so tadi kita sudah buat K2 sebelum marker dan SSK selepas marker. Ini yang kita akan knit sampai sini. Alright, so seterusnya round yang ketiga tu kita akan knit sajalah, tak payah decrease lagi. Tapi round seterusnya kita akan decrease lagi di sini, K2 SSK. Lepas tu knit lagi satu round and then decrease lagi. Knit lagi satu round and then knit seterusnya decrease. So satu round decrease, satu round knit, sampailah jumlah stitches ini akan jadi 44. Jadi lepas ni kita akan jumpa untuk bahagian yang terakhir lah. Tapi sebelum itu, setelah anda mendapat 44 stitches tu kan, teruskan saja knit in the round sehingga mencapai panjang seperti yang dianggarkan dalam jadual, atau panjang yang ikut ukuran lah. Contohnya apabila kita sudah habis decrease di sini kan, so anda tak perlu lagi decrease dengan jumlah 44 stitches tadi tu, terus knit in the round sehingga panjang ukuran yang dikehendaki. Ini nanti di bahagian ni kita akan buat decrease lagi. So teruskan dan kita akan jumpa di bahagian akhir.